Tapi dia padri mari tunjuk kayu salib. Hantu hantu tu segan. Oh, jadi takut ya? Hantu mana Allah. Itu kepercayaan dia. Jadi salib adalah lambang utama agama Kristian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Apa kabar semuanya? Saya harap semuanya tetap baik-baik saja dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini mari kita ngaji lagi ya kepada Ustadz Azhari terus melanjutkan video yang kemarin, soal jawab yang kemarin ya. Dan semoga teman-teman yang sering ngaji bareng bersama saya, semoga semuanya dilancarkan dan semua cita-citanya, permasalahan hidupnya segera diselesaikan, dan apa-apa yang ingin segera terwujud Allah bantu dan semoga cepat terwujud ya, amin amin ya rabbal alamin. Dan bagi teman-teman yang mau ngaji bareng dengan saya ataupun yang sedang menonton video ini, terima kasih banyak loh karena Anda sudah siap ataupun sudah mau ngaji bareng bersama saya. Semoga Anda mendapatkan ilmu, mendapatkan pengetahuan yang tidak pernah Anda sebelumnya diketahui, dan menjadi pengetahuan yang bisa membuat kehidupan Anda ke depannya menjadi lebih baik lagi. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, biar tidak banyak cakap, mari kita mulai program ngaji bareng pada kesempatan kali ini. Seperti biasa, bagi Anda yang mau menonton video aslinya, silahkan kunjungi link di bawah deskripsi ini. Dan bagi teman-teman semua yang mau ngaji bareng bersama saya, seperti biasa jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Soalan seterusnya, sedekah manakah yang boleh menyelesaikan masalah? Contoh orang bujang belum kahwin, sedekah macam mana harus dia amalkan dan lain-lain. Ini sedekah, pertanyaan ke saya ini ya. Sedekah ni apa sedekah? Kita beri harta kita kerana Allah, nak mentakarub, dekatkan diri kita dengan Allah dengan beri nikmat pada orang lain. Sedekah apa saja, pakaian dan sebagainya. Nampak tak? Itu semua itu menarik rezeki. Kerana apa? Kerana setiap yang kita bagi ke orang satu, Allah akan balas 10. Sama ada material yang sama atau benda lain. Kadang kita sedekah duit, Allah balas kesihatan. Kadang kita sedekah duit, Allah balas anak yang solehah. Allah. Nah, kadang kita sedekah duit, Allah balas dengan terlepas daripada dipatu ular pada suatu hari. Kita tak sedar. Banyak nampak? Sekali balasannya ya. Jangan fikirlah. Luar biasa sedekah ini. Beri. Siapa sedekah, dia kerja dengan Allah. Siapa kerja dengan Allah, pasti gajinya lumayan. Kerana Allah ghaniyun 'anil alamin, kaya daripada alam ini. Betul. Allah bukan kerajaan Malaysia. Allah ni kaya pada alam. Kada kerajaan Malaysia lain perlukan sumbangan derma. Soalan seterusnya. Dan politik. Boleh tak suami bercakap dengan bekas kekasihnya? Sedangkan kekasih itu isteri orang. Tengok pada poin percakapan. Kita boleh cakap isteri orang, tapi poin apa? Poin bertanyakan benda yang mustahak boleh ha? Ni nak tanya ni, haji ada mana? Boleh nak tanya laki dia. Poin-poin yang diharamkan syarak tidak boleh. Soalan seterusnya, apakah orang berbuka puasa di masjid bila qamat, start motor kereta balik tidak sembahyang maghrib di masjid dari jemaah masjid? Ni jemaah masjid. Dia sakit hati tengok, mari buka lepas tu lari. Nampak tak? Silap masjid juga sebab dia kata berbuka di masjid. Patut berjemaah kemudian nak berjemaah dan berbuka di masjid. Baru betul lain kali. Nak buat banner tu buat molek-molek. Jangan berbuka di masjid. Dapat kuih bau lagi. Jadi kita buat macam ni, berbuka di masjid, jangan bagi nasi. Nasi itu tak boleh bagi lagi. Bungkus siap-siap. Faham? Buka dengan kurma. Orang Allahu Akbar, Allahu Akbar, makan kurma. Lepas tu semayang jemaah bersama-sama. Lepas semayang jemaah, nasi akan dibahagikan di antara soh-soh jemaah. Tu cara ni, betul tak? Bagi dia pun balik. Okey ya? Ni bagi nasi dulu petang. Mari ambil nasi lari. Puasa pun tidak. Soalan seterusnya,
Apakah hukum pakai baju gambar setan? Gambar salib, gambar setan dan jersey bola. Baik. Bukan salet, dia je SALET. Salet. Kan? Salib, SALIB. Salib asalnya bahasa Arab, palang Kristian tu. Kepercayaan orang kafir Kristian ni pada palang tu. Kenapa? Di palang salib inilah Nabi Isa dipaku di situ, disalib. Padahal yang disalib itu orang Yahudi. Nabi Isa diselamatkan oleh Allah, akan diturunkan dari langit di akhir zaman. Faham lagi? Jadi oleh kerana Nabi Isa, Jesus Christ disalib di papan itu menjadi satu lambang kesucian agama Kristian. Dan mereka bukan saja percaya kepada Tuhan, kepada kayu ni pun dikira percaya juga. Kalau dia buat cerita orang putih, cerita hantu, betul tak? Hantu maya, boleh pun lari. Boleh lari, saja boleh lari, tapi dia padri mari tunjuk kayu salib. Hantu hantu tu segan. Oh, jadi takut ya? Hantu kan Allah. Itu kepercayaan dia. Jadi salib adalah lambang utama agama Kristian. Hukumnya kalau kita pakai besar dapat dilihat, haram jika sengaja. Dan jika halus, kecil sangat, tidak dapat dilihat, melainkan dengan diperhati betul-betul, dimaaf pada syarat. Kalau jersey, saya dah cek jersey kelab dan state yang terkenal di dunia, ada lebih kurang 15 yang menggunakan lambang salib di dalam emblem atau logo tim mereka. Antaranya ialah Brazil. Brazil. Brazil ni tim nasional, bukan kelab dia panggil. Tim nasional. Brazil memang salib. Ada salibnya Brazil. Kita pergi ke website Brazil National Team, dia akan keluar. Faham lagi? Dia punya benda official punya. Kemudian kita boleh pergi pula pada link, kita pergi kepada logo history. Tim tu dia akan keluar asalnya salib apa dia buat. Memang salib benda tu. Jadi benda tu Kristian. Jadi sokong Brazil tak apa, sokong main bola. Jangan pakailah jersey Brazil pasal dia terang-terang salib. Bukan jadi Kristian tidak, tapi hukumnya haram. Allah. Jadi harus Kristian bila hati-hati kita ya, padahal banyak ini ya tersebut dengan agama Kristian baru jadi murtad. Semata-mata pakai haram. Okey? Satu lagi lambang Union Jack, bendera British, ramai orang buat cover telefon. T-shirt pun ramai pakai. Itu salib, sahih salib. Tak salawat lah salib. Saya dah pergi kepada official dia, memang salib. Dia salib 3 Kristian. 3 palang Kristian dia panggil Saint. Saint ni orang wali Kristian. Faham? Saint Andrew, Saint Patrick, Saint John. 3 Saint ni wali besar Kristian England. Pada tahun 1500 lebih, dia persetujui 3 lambang salib keluarga wali ini dijadikan bendera baru England. Itulah warnanya merah, putih dan biru. Ditekapkan 3 salib ini jadi bendera Union Jack. Hukumnya haram pakai. Nak pakai, pakailah. Cuma kita khabar haram. Faham tak? Takkan kita nak oyok baju orang. Aku bukan kerajaan. Kalau jadi pemerintah wajiblah dia hukum. Kita bukan, kita hanya khabar hukum saja. Faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Siapa nak beriman silakan, siapa nak kafir silakan. Soalan seterusnya. Oh gitu ya. Apakah hukum isteri melakukan ibadah hanya menunjukkan kepada seorang suami saja? Jawabnya tengok niat. Kalau niatnya kerana berbangga-bangga, tidak boleh. Kerana makna riak itu talabul manzilati fi qulubin nas bi amalil akhirah. Kita mencari kepujian walaupun dalam hati manusia sudah memadai dengan kita buat amal akhirat. Jadi mu semayang untuk supaya isteri suami memuji mu, orang yang kuat beribadah, hukumnya riak dengan suami. Tetapi kalau dia tunjuk ke suami supaya suami juga jadi rajin beribadah, menunjuk itu diharuskan syarak. Soalan seterusnya. Apakah hukum taat dalam pekerjaan dunia tapi meninggalkan amal ibadah? Tak boleh.
Kita kerja bukan Tuhan hidupkan kita untuk kerja. Tuhan buat kita susah-susah daripada zaman Nabi Adam turun ke bumi begini bukan untuk kerja. Dan untuk apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bukan lil kerja. Faham? Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan supaya beribadah kepada aku. Maka di samping beribadah, dibenarkan mereka itu berniaga dan sebagainya untuk keperluan hidup dunia. Poin penting ibadah. Kita kerja siapa ada ibadah. Itu haiwan, itu animal, itu binatang namanya. Kerja projek, kerja kontrak siapa ada semayang, lembu namanya. Kerja ke kedai, berniaga siapa tak kenal masjid, tak kenal kitab, tak kenal kuliah, itu binatang kambing. Faham lagi? Tak kira siapa pun. Kita kena ibadah. Ibadah fardu itu fardu, ibadah sunat itu sunat. Jangan tinggal ibadah. Tapi ibadah bukan sepanjang masa. Wajib subuh 2 waktu 10 minit. Bila wajib pula 5 jam 6 jam lagi zuhur 15 minit. Antara subuh sampai zuhur kerja. Ni kerja sampai ada sembahyang. Syaitan namanya. Tegas sekali Ustaz ya, kalau yang tak sembahyang. Kalau kerja sampai tak sembahyang, syaitan. Jangan kata begitu Ustaz tu, dia doktor tu, doktor setan. Peduli apa? Faham lagi? Kalau udah enggak sembahyang, apapun pangkatnya yang pasti setan udah ya. PRU yang lepas orang bukan agama Islam dicalonkan parti Islam. Apa hukum kita mengundi sedangkan kita tahu yang PAS nak menegakkan agama Islam? Baik. Ulama-ulama bila memberikan kebenaran kepada calon bukan Islam, apa sebab? Mesti ada sebabnya. Kerana di sana ramai orang bukan Islam. Dia untuk menjadi wakil saja hukumnya harus. Yang tak bolehnya adalah parti ataupun perlembagaan yang kita bawa itu tidak bercirikan Islam, itu tidak boleh. Dia nak nama dapat bank Islam bukan kerana ramai pekerja Islam. Dapat nama bank Islam bila muamalatnya cara Islam, walaupun minoriti pekerjanya Islam. Jadi dikatakan negara Islam bukan kerana ramai orang Islam. Negara Islam kerana mempraktikkan undang-undang Islam. Kalau ramai orang Islam, hukum tidak hukum Islam, itu negara umat Islam, bukan negara Islam. Faham? Di Qatar mungkin. Jadi kalau bank itu melakukan muamalat cara Islam, walaupun tak ramai pekerjanya Islam, itulah bank Islam namanya. Tapi kalau namanya bank Islam, cara pinjamnya riba, itu bukan bank Islam, itu nama saja. Jadi kena faham ya. Kalau pimpinan tertinggi memang sepakat ulama tidak dibolehkan. Soalan seterusnya, apakah maksud mengumpat yang dibenarkan? Mengumpat ni sebut aib orang. Tetapi bila diperlukan agama, dibenarkan agama, boleh. Contoh, kita nak report polis. Jenayah jiran kita suka panjat atap rumah kita. Intai anak dara kita, pecahkan tingkap belakang dan sebagainya untuk tengok perempuan dalam rumah kita. Itu jenayah jiran kita buat. Kita pergi report polis. Kalau kita saja cerita ke orang, aiblah jiran kita tadi. Tapi kalau kita cerita report polis supaya dia ambil tindakan, itu mengumpat yang dibenarkan. Faham? Nanti polis tanyalah, jiran awak buat apa? Kita jawab, sarjan tak boleh cerita, haram. Sarjan kata baliklah bodoh. Faham lagi? Tak payah report. Faham lagi? Kita nak ambil report. Seorang isteri yang dizalimi oleh suami. Faham? Si suami tak bagi nafkah, suami tidak semayang, tidak puasa, suami minum arak, saja-saja nak cerita dalam Facebook, haram. Isteri dia nak dedah tak boleh. Tapi kalau isteri dia nak pergi mahkamah syariah, nak jumpa qadi, nak mengadu pada qadi, dia boleh cerita pada qadi. Kalau dia cerita tu suami dia tahu, marah tak? Marahlah. Itu mengumpat ke suami, tapi di depan qadi untuk maslahat. Hukumnya harus. Soalan seterusnya, boleh tak kita telan ingus masa puasa? Tak ada benda lain dah nak makan ingus. Faham lagi? Tak ada satu benar juga yang lain makan ingus rakyat. Jawabnya, ingus ni dalam mulut ke dalam hidung? Dalam hidung. Kalau kahak dalam mulut, kita telan tak batal puasa.
Kalau kahak dalam perut, kita keluarkan dapat sekilo duduk dalam mulut, kita pun telan balik, hukumnya batal. Ingus keluar ke hidung, masuk dalam mulut, kita pun tarik, telan batal. Faham tak lagi? Jangan telan ingus, batal. Soalan seterusnya, apa hukum kalau kita nak solat asar tapi terbaca niat zuhur, sah tak solat kita? Jadi solat zuhur qada kalau ada qada. Faham? Ba asar niat asar. Kerana Nabi kata wa innama likulli imri'in ma nawa. Dapat bagi seseorang itu apa yang ditentukan dalam berniat. Soalan seterusnya. Kadang-kadang saya tersilap kira jumlah yang dibeli oleh pembeli. Lepas tu baru tersedar dan tersalah. Nak pulangkan duit orang tak kenal. Bagaimana nak selesaikan? Nak selesaikan lain kali kira molek-molek. Jangan buat lebih kurang. Kemudian pula kalau kita ni ada maknanya kenal-kenal orang, kena selalu wawarkan siapa-siapa. Ada terbeli kedai saya dan sebagainya. Ada terkurang maka boleh tuntut dan sebagainya. Kemudian kalau tak dapat juga kita buat benda lagu tu, kata ulama, dahlah kita bersedekah. Mudah-mudahan menjadi kafarah di akhirat nanti. Soalan seterusnya. Kalau Allah sayangkan hamba dan dia ciptakan syurga neraka, manakala orang kafir tinggal selama dalam neraka, dan Allah sayang hamba-hambanya. Saya pertama kali kenal istihadah, perlukah saya berjumpa doktor atau biarkan sahaja? Istihadah ini boleh kita jumpa doktor dan boleh kita biarkan saja jika ia tidak mengganggu kita. Kalau sampai mengganggu kita, hendaklah kita berubat. Sebab kadang-kadang dia banyak istihadah. Tapi itu tandanya darah itu penyakit, mana keluarnya lebih daripada darah-darah yang sihat. Perempuan yang keluar darah melalui kemaluannya mengikut waktu tertentu, namanya darah haid, tanda perempuan itu sihat. Ingat perempuan yang keluar sebulan sekali darah, tandanya perempuan itu sihat. Laki-laki yang keluar darah ke Angry Bird, tandanya tak berapa sihat. Faham lagi? Ni gitu. Tapi bila keluar pada batas-batas yang lebih daripada yang ditentukan, jadi dia kurang sihat, istihadah, maka diharuskan berubat. Baik, Allah sayangkan hambanya. Kenapa Allah bubuh orang kafir di dalam neraka, sedangkan dia sayangkan hambanya? Memanglah kerana dia sayangkan hambanya, maka diletakkan dalam neraka. Tetapi sebelum diletakkan dalam neraka, maka dia suruh duduk di dalam syurga. Tapi hamba-hambanya tak nak, hambanya yang pilih. Maka mu akan dibalas dengan pilihan, bukan Allah yang pilih. Faham lagi? Berarti dalam bab qada dan qadar cukup sekadar beriman. Nak korek-korek lebih tak dan dengan hadis kita. Kita beriman semua ketentuan Allah belaka, tetapi ingat manusia akan dibalas ikut apa yang dia pilih. Kalau dia tidak diberi pilihan, tidak akan dibalas. Apa yang tidak diberi pilihan? Orang yang dipaksa. Dia duduk lepak dekat satu wakaf, luar tu mari orang jahat letak pistol kat kepala, nak poin 45, tembak berkecau otak. Dia kata mu minum arak ni, tidak aku pedih padamu. Takut nyawa hilang, dia pun minum arak. Maka tidak ditulis dosa. Kenapa? Kerana dia tidak ada pilihan. Merangkak di padang pasir 4 hari dah lapar. Jumpa bangkai binatang. Asalnya bangkai ni haram ke halal? Haram. Innama harrama alaikumul maitah. Hanya saja Allah haramkan atas kamu makan bangkai. Tapi dia merangkak 3 hari di padang pasir kelaparan, tak ada nasi, jumpa bangkai lembu mampu dah. Boleh makan atau tidak? Nak kata boleh, tengok dulu Quran. Quran kata kan, famani'turra ghaira baghin wala 'adin fala isma 'alai. Barang siapa yang sudah terpaksa menyelamatkan nyawa, tidak ada pilihan yang lain, bukan berlebih, bukan sengaja, maka tidak berdosa. Dia pun makan bangkai tadi menyelamatkan nyawa. Dosa tak? Tidak dosa. Maka dia itu tidak ada pilihan. Maka dia akhirat kena hukum tak makan bangkai? Tidak, kerana tidak ada pilihan. Ada tak orang merangkak di padang pasir jumpa 2 benda, bangkai dan nasi lemak bili? Ada? Nak cari mana nasi lemak bili tengah padang pasir? Faham? Maka yang kita buat, orang kafir ni dia pilih untuk kafir, tak mau masuk Islam. Dia pilih ke siapa pilih? Dia milih. Ada tak orang kafir masuk Islam?
Sekarang yang paling banyak convert tukar agama ialah dari Kristian kepada Islam. Tengok YouTube, jangan dengar kata saya. Faham? Pengkaji barat sedang buat kajian, kemungkinan 2050 separuh Eropah Muslim. Allah. Kerana terlampau drastik. Cuba baca orang yang convert, dia keluar video dalam YouTube, kenapa saya jadi Islam? Asal komunis. Nah, asal Kristian Ortodok. Nah, asalnya Yahudi dan sebagainya. Kenapa dia cari? Kerana dia mencari kebenaran agama. Faham? Kita keluar motosikal, sampai tepi jalan simpang 3. Straight tak boleh, kubur. Kanan masjid, kuliah, dapat pahala atau selawat. Kiri ada nombor ekor, tikam, dapat dosa. Kita pun memilih ke kanan atau ke kiri. Dua-dua boleh pilih tau. Nampak? Bukan dipaksa, kita yang pilih. Kita pilih pergi ambil nombor ekor. Kita akan dibalas di akhirat neraka tu dengan sebab pilihan tadi. Bukan Allah yang paksa kamu. Betul tak? Masya Allah, Alhamdulillah ya. Itulah tadi program ngaji bareng sudah kita ikuti bersama, yang mana tadi itu banyak pertanyaan dan juga jawaban yang sangat membantu dan sangat bermanfaat dalam kehidupan saya. Terutama yang sangat saya membekas tadi tentang jersey ya, menggunakan jersey sepak bola Brasil ataupun England ya, yang mana di dalamnya itu terdapat salib ya, sehingga apabila kita memakainya itu hukumnya haram ya. Itu harus lebih hati-hati, karena jujur sebagai penikmat bola seperti saya itu juga senang bola ya. Jadi kalau dari kemarin-kemarin mungkin saya tidak pernah terfikirkan tentang macam tu, tentang hukum apabila pakai kaos Brasil, pakai kaos yang ada unsur salibnya. Atau mungkin ada Real Madrid juga kayaknya ada apa itu, ada salib di sininya, di lambangnya itu kayak ada salibnya. Anda tahu juga apakah itu salib atau enggak, saya juga enggak tahu. Cuma dengan adanya ngaji bareng macam ini atau tanya jawab seperti ini, kita itu sudah saatnya untuk lebih hati-hati menggunakan jersey kebanggaan kita. Kalau misalnya kita senang Brasil, paling tidak kita tetap harus hati-hati untuk memakainya. Karena kenapa? Karena senang terhadap sesuatu, kita tidak harus mengikutinya kan. Misalnya kita senang sama klub yang ada yang ada salibnya, kita walaupun senang tidak harus pakai jersey juga ya, walaupun seakan-akan kurang ser ya, kurang ngena di hati, seakan-akan kurang sayang atau kurang mencintai klub tersebut apabila kita tidak memakainya. Karena saya jujur ketika senang sama klub ya, klub bola ataupun negara apa yang menjadi kebanggaan kita, apalagi sekarang kan Piala Dunia ya, biasanya itu mau pakai jersey-nya, mau pakai pokoknya yang berhubungan dengan klub ataupun negara yang kita sukai itu. Ya gitulah, walaupun saya memang seperti itu. Jadi kalau sudah bertentangan dengan Islam, paling tidak kita itu harus meninggalkannya, walaupun kita sudah mencintai itu ataupun menyenangi hal itu. Misalnya ada klub jujur, ada negara ataupun klub yang sangat mendukung LGBT, jujur saya itu sangat sangat tidak suka sekali dan merasa bangga apabila dia itu tidak mencapai untuk menjadi juaranya itu. Kenapa? Karena sangat mendukung LGBT, yang mana LGBT itu sangat bertentangan sekali dengan agama kita, dengan agama Islam. Memang kita harus menyukai kita harus mendukung perbedaan, tapi kalau penyimpangan macam itu kita tidak boleh mendukung, apalagi kita sampai menyemarakan juga seperti itu. Oke, saya kira ngaji bareng sudah banyak cakap ya. Ngaji bareng pada kesempatan kali ini kita tutup ya, kita akhiri. Semoga bermanfaat dan juga menjadi ilmu yang barokah untuk kehidupan kita ke depannya. Salam untuk semua keluarga di rumah, jaga kesehatan, jaga istirahat dan juga jaga makan ya. Akhirnya dari kami, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.